Jadi yang mula-mulanya ialah yang dipanggil kias musawat. Kias musawat tu kau dia. Kias musawat dia kata uh, maksud daripadanya ialah menyatakan persamaan antara dua perkara. Kerana samanya dengan yang ketiga. Gitu. Macam contohnya, Zaid tu sama dari segi tingginya dengan Amar. Uh, berarti tu mukadimah yang pertama mukadimah yang kedua amar sama tingginya dengan bakir maka natijahnya Zaid sama tingginya dengan bakir nah, jadi kias musawak ni benda yang macam yang uh, tak perlu pun boleh kata semua orang tahu dah, bila kata sama tu sama lah ha, gitu. Hmm, maksud daripadanya ialah menyatakan persamaan antara dua perkara kerana samanya dengan satu benda lagi yang ketiga. Jadi maksud daripada kias ini ialah untuk menyatakan samanya tinggi Zaid dan Bakir itu kerana samanya tinggi mereka berdua dengan hmm, hmm skrin tak benar. Okay. Eh, sama apa ni? Ah, tidak samanya kerana tidak, uh, kerana tidak ada bezanya. Kerana dua-duanya sama dari segi tingginya. Jadi fakor yakunu baina mada tasawi Jadi antara um, dia boleh buat kias musawat ini menggunakan perkataan tasawi, menggunakan perkataan uh, tasawa musawin. Musabahatun dan sebagainya daripada istiqot pecahai-pecahai perkataan sama gitu. Boleh juga guna dengan perkataan lain. Contohnya jisim itu satu juzuk daripada haiwan. Satu juzuk tu maknanya samalah. Ha, uh, masuk daripada benda yang sama. Ha, uh, haiwan tu satu juzuk daripada manusia. Jadi jisim tu satu juzuk daripada manusia. yang gitu. Hmm. Jadi yang kata kesahihan kias musawat dan kebolehan untuk kita terima natijah dia uh, daripada adanya kesilapan. Hmm, disebabkan adanya apa dia ni mukaddimah yang terkeluar dan dibuai tu macam dalam contoh yang pertama tu. Baik okey. Dia kata uh, kesahihan kita boleh terima kias musawat dan natijah dia uh, untuk selamat daripada apa-apa kesilapan bergantung kepada uh, benarnya mukadimah yang yang dibue itu. Ha uh, yang dibue tu. Macam dalam contoh yang pertama Musawin, Musawi, Musawi gadelah. Eh uh, Musawil, Musawi, Musawin. Yang sama dengan yang sama adalah sama gitu. Dalam contoh yang kedua pula juzuk kepada sesuatu juzuk adalah juzuk kepada juzuk sani yang kita jadi punya pelak kita lah. Jadi kedua-duanya betul. jadi bila betul maka natijah dia pun betul juga lah. jadi hak ni contoh kalau salah. kalau salah ni macam yang contohnya dia kata mukaddimah yang luar saat ni tu yang dibuat tu tidak betul. Tidak sesuai. Maka natijah dia pun akan jadi salah juga. Contohnya macam kalau kita kata 2 uh, adalah separuh daripada 4 Okey, itu betul lah. Empat adalah separuh daripada lapan. Itu pun betul juga. Tapi 2 adalah separuh daripada lapan itu jadi tak betul. Ha, nah, gitu. Itu contoh kias musawat yang salah. Sebabnya uh, apa dah ni? Mukaddimah yang dibuat. Uh, dimah yang dibuat itu iaitu separuh kepada separuh adalah separuh. Itu salah. Ha, nah, Uh, separuh kepada separuh bukan separuh dia jadi suku nah ha, gitu jadi separuh kepada separuh adalah separuh merupakan satu fakta yang salah kerana separuh kepada separuh adalah suku oleh itu natijah Uh, natijah yang dihasilkan iaitu 2 adalah separuh daripada 8 merupakan natijah yang salah Okey, gitu je kata. Contoh lain pula. Zaid adalah musuh Amar. Okey, ni mukadimah pertama. Mukadimah kedua. Amar adalah musuh Jaafar Jadi Zaid adalah musuh Jaafar, Ha ni salah juga. Ha, kata salah juga. Kerana mukadimah yang dibuat itu a iaitu musuh kepada musuh juga musuh. Ha ni salah. Hmm kerana musuh kepada musuh boleh jadi kawan. Boleh jadi musuh juga. Ha, jadi uh, nak kata dengan pasti musuh kepada musuh adalah musuh, uh, tak mesti lagi. Uh, boleh jadi musuh kepada musuh tu adalah kawan. Jadi ini contoh yang tidak mestilah. Kalau nombor saat ni dia mesti sebab nombor tu dia ada formula dia sendiri. Jadi nombor tu mesti dah ni salah. Separuh kepada separuh mesti dah bukan separuh. Uh, kalau ni musuh kepada musuh dia tak mesti lagi musuh uh, boleh jadi kawan. Jadi ni contoh untuk uh, kias yang kias musawat yang salah. Uh, jadi kita kena perhatilah yang kata bahagia mukadimah mukadimah yang kita nak buat tu lagu mana. Um, dan kita kena pastikan kesahihan dia tu. Betul ke tidak betul. Kalau kita buat tu. Sebabnya kalau salah mukaddimah yang yang dikeluarkan itu, maka salahlah juga natijah dia. Hmm. Lepas tu, hak tu dalam kitab ni. Hmm. Seterusnya, kita tengok dalam kitab lain pula. Iaitu bahagian ni yang kata, apa uh, apakah itu uh, lawah ikul kias? Lawah ikul kias tu, apa dia yang tanya? Jadi lawan ikul kias kita ada jumpa dah dalam bahagia apa ni dalam kitab mantik sebelum ni tu. Dia kata uh, setelah kita bincang habis bahagia kias tu dan kita bagi iktirani uh, istisnai iktirani hamli dan sebagainya. Uh, ikhtironi hamli tu dia ada kodiah hamli yang sahaja. Lepas kita bagi juga iktirani hamli tu uh, macam yang dia adanya had ausat, had mustarok dia dalam bentuk kias dia. Lepas dia terbahagi kepada syakal-syakal dia kepada dia dia terbagi kepada uh, dua syarat dia tu syarat untuk menjadi syakal tu boleh menghasilkan natijah betul berarti kita sebut juga uh, hamliyah dan syartiyahnya gambar dia tu uh, hak ni nak sebutlah pula benda lain yang sama dengan kias tetapi bukan kias pun uh, lawah ikul kias benda lain lah hmm itu dipanggil kias mudmar ataupun kias domir satu laginya kias murakab satu laginya kias Khulf, satu laginya kias sul musawat jadi banyak juga kias ni uh, kias mudmar tu maknanya yang manusia guna dalam kebanyakan percakapan mereka <coughs> dan mereka tidak sedar pun bahawasanya uh, apa ni ni, wa hum la yashuruna bi mereka tidak sedar pun bahawasanya mereka sedang menggunakan kias. Uh, li annana zakarna azizil qari anan nas uh, apa ni mantiku nabil fitrati. Jadi ini kerana kita uh, sebagaimana disebutkan oleh okey okey bijak pandai dia kata manusia ni sebenarnya dia sudah menggunakan logik secara semula jadi. Ha, walaupun dia macam <coughs> bila ngaji pasal mantik dia pun kata, oh mantik ni satu ilmu yang payah. Satu apa dah ni, uh, ilmu yang menggunakan akal logik kepada dia. Benarnya dia guna dah dalam kehidupan sehari dia. Uh, jadi seseorang yang bercakap, dia membuang uh, dia membuang salah satu daripada mukaddimah-mukaddimah ataupun dia boleh juga membuang natijah dia. Kerana sudah kira jelas dah mukaddimah tu ataupun natijah saat ni. Ataupun kerana mukhatab dia tu sudah cerdik dah untuk dia faham apakah natijahnya ataupun apakah mukadimahnya. Okey. Macam dengan contohnya dia sebut natijah sebelum dia sebut mukadimah, boleh juga. Ataupun yu khalifu tabi'i lil mukaddimah, ataupun dia susung dia dengan susunan mukaddimah yang terbalik yang kita kata luar biasa bentuk ayat dia tu. Uh, jadi <tuh> Lepas kita rakyat gitu secara ringkasnya, kita bolehlah kata kias mudmar ialah kias yang dihazafkan natijahnya ataupun yang dihazafkan salah satu daripada mukaddimah-mukaddimah dia. Uh, contohnya ialah dia kata ni manusia. Ni manusia tu natijah dah benarnya. Uh, lepas tu, kerana setiap manusia boleh berfikir. Ni kubra. Jadi, pembaca yang mulia uh, bolehlah lah di sini bahawasanya mukadimah sugra dia sebenarnya telah dibuang dan telah didahulukan natijah daripada uh, mukadimah-mukadimah dia yang lain contoh asal dia ialah ini benda yang boleh berfikir setiap benda yang boleh berfikir dia adalah manusia jadi ini adalah manusia ataupun contoh lain macam kita kata ini adalah kuda. Uh, setiap kuda. Uh, Sohil. Uh, Sohil tu maknanya. Apa dia? Uh, Sohil tu. Uh, boleh. Um, bunyi. Bunyi kuda tu lah. Uh, boleh mengeluarkan bunyi kuda. Bahasa kita tak ada bunyi ni. Apa dia? Kalau bahasa putih dia ada. Dia panggil. Uh, ne neigh, dia ya, guna nak kata n e i g h ha gitu perkata dia n e i g h tak apalah uh, kalau kita buat apa uh, kalau kita bubuh semula uh, ayat dia tu dia akan jadi apa dia ni uh, ini adalah benda yang boleh bunyi bunyi kuda merengket uh, merengket boleh juga uh, merengket <coughs> uh, dan setiap yang bunyi merengket saat itu adalah kuda jalankan kita fa hazza farusun jadi ini adalah kuda kuda pada waqad naqtafi jadi kita padahlah waktu mari dua contoh saat itu uh, <coughs> dan kita ni bahagian lain pula iaitu kadang-kadang kita tidak perlu pun kepada mm, dimah dia yang dua saat ni tu kerana natijah dia sudah diketahui. Macam dengan contohnya hadi insan. Hadi adalah manusia. Setiap manusia haiwan. Hmm, jadi. jadi natijah dia kita tak perlu amari pun. Maknanya hadi tu haiwan. Kita kira ya tahu dah lah saat ni tu. Hadi Hadi tu manusia setiap manusia haiwan. Kita pun senyap. Maknanya, kita nak royak hadi tu adalah haiwan. Tapi dia kira pahadah lah. Dia mempunyai kecerdikan untuk eh Yang ketiganya, makna domir. Makna mudmar. Kias mudmar tu gapur dia. Domir tu maknanya uh, yang dibuai kubur dia lah. Uh, kias domir. Kias domir tu kias yang dibuai kubur dia. Hmm. Kalau hak sana kias mudmar tu yang dibuang natijah ataupun salah satu mukadimah dia. Kias domet tu khusus lagilah maknanya dibuang kubra dia sahaja. Contohnya hadi haiwan tu natijah. Kerana dia manusia, tu natijah juga. Natijah saja. Eh uh, kias asalnya ialah setiap manusia haiwan. Hadi adalah manusia. Hadi adalah haiwan. Itu bila nanti yang pertama. Hmm. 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 Hadi adalah manusia. Mari daripada itu juga. Gitu. Jadi uh, itu contohnya. Contoh yang lain pula ialah. Saya wujud. Kuburah dia di Kerana saya boleh berfikir. Uh, ni benarnya. Mari daripada apa ni kata kata seorang ahli falsafah yang dinamakan René De, Descartes dia kata uh, apa dia ni cogito ergo sum maknanya apa dia ni saya berfikir maka saya wujud gitu dia kata hmm. saya wujud Mengapa saya kata saya wujud? Kerana saya boleh berfikir. Gitu. Okay. Kias dia ialah setiap yang boleh berfikir dia kena wujud terlebih dahulu. Saya sedang berfikir, adakah saya wujud? Lah ni. Bermakna saya wujud. Jadi saya mendapat jawapan saya kerana saya berfikir. Gitu. Okay. Jadi mukadimah Sugro dia uh, apa dia ni? Dia kena mula dengan lam taklil. kita tengok dalam contoh sana ni tu. Hmm li'anni mufakirun. Okey. Mm. Mukaddimah surah la budda takuna masbukatan bila min ta'lil. Hmm. surah dia kena ada lam ta'lil. Ta li'annahu. Ha uh, ada li'annahu kerana kerana itulah. Uh, ni terbalik benarnya uh, anda mawujud ni natijah li ni mufakir tu sura. Hak contoh saat ni hadi haiwan tu natija. Li annahu insan tu sura, maknanya hadi insan ni sura benarnya. Jadi li annahu insan tu uh, sura benarnya ni salah tulis ni. Hmm, ni ana maujud tu natija li annani mufakirun sura. Kul mufakir maujud. Ana mufakirun Surah Jadi sebenarnya surah Mukaddimah surah Dia ada lam ta'lil Kalau kita berasa Dalam kias Domir tu Ok ha, Tu nak banyak contohnya Yang kita guna semua lah uh, Kias yang kita guna sama Dalam kehidupan sehari kita Iaitu kias domir Ataupun kias mudmar Yang kita buai Mukaddimah dia uh, ataupun kadang-kadang kita buat natijah dia kerana kita perhadap ok, seterusnya ialah kias murakab Kias murakab ni dia sebenarnya terdiri daripada dua kias ataupun lebih daripada dua. Ia ya, banyak banyak peringkat kias dia tu. Untuk mencapai satu matlub yang yang satu saja benarnya. -benar. Maksud kita ni nak buat uh, kesimpulan untuk satu benda je. Tapi kita buat tu uh, banyak berjala-jala kiasnya. Jadi dia lawannya dipanggil kias basik. Kias basik tu kita belajar tu lah. Maknanya benda A sama dengan benda B. Jadi benda B adalah benda C. Maknanya benda A adalah benda C. Jadi bunyi habis situ. Sekat tu je. Ha, eh, bunyi ringkas. Macam dengan kias istisnai ke. Kias ikhtirani ke. ke apa dia. Yang mana dia ada dua mukadimah saja, sahaja. Lepas tu kita pun dapat selalu matlub dan natijah daripadanya. Jadi kias. Murakab ni. Dia beberapa kias. Maknanya. Kias yang pertama menghasilkan satu mukadimah. Uh, dan kias yang kedua menghasilkan mukaddimah yang satu lagi dan daripada dua tu jadi to satu natijah yang lain gitulah maknanya banyak kias contoh kias murakab adalah kias sulhuf dan kias musawat yang kita akan tengok lepas ni jadi kias sulhuf dengan apa dia kias sulhuf ialah kias murakab yang mana disabitkan matlub matlub tu benda yang kita nak suruh jadi natijah tu uh, disabitkan matlub dengan dinafikan nakidnya Uh, natijah itu menjadi sabit bila nakid kepada natijah itu dibatalkan. Uh, Kula satu burhan jadi nak suringkahnya kita bagi tiga lah tiga peringkat. Nomor satunya, um, laulam yas dukul matlub la soda konakiduh. Maknanya kalau matlub tu kalau natijah yang kita nak goyak tu benda yang uh, tidak betul pun sebenarnya mestilah nakit dia akan menjadi betul kerana benda yang badi hijalinya iaitu dua benda yang tidak apa ni dua benda yang saling bercanggah tidak akan bergabung sekali Ini uh, ni badi hijali uh, jadi kalau matlub tu pasti dah salah mestilah lawe dia tu betul tetapi kalau lawe dia tu tidak betul bermakna uh, kerana sirkahhu yastanzimul khulf kerana kalau dia betul mestilah sebaliknya maknanya khilaful fardi jadi sebaliknya daripada andaian yang kita uh, Andaian yang kitanya ialah benda tu betul tapi benda tu tidak betul yang hmm, kita walakin naqiduhu laisa bisodiqin gini metan uh, belih sikit uh, Ia kata m matlub itu kata matlub itu oh, nombor satu saat ni uh, tidak betul jadi nakid dia betul gitu okay. uh, walakin nakiduhu laisa bisadikin tetapi nakid dia tidak betul gitu okay. uh, gini bunyi belik pula kita kata gini lah nombor satu semula uh, langkah pertama langkah pertamanya kalau okey kita kena tengok bahagian kalau tu kalaulah Uh, matlub ini tidak betul, mestilah lawannya yang betul. Kerana tak boleh ada dua-dua benda yang bercanggah itu betul. Okay. Kalau matlub ini tidak betul, mestilah lawan dia yang betul. Tetapi lawannya tidak betul. Yang nah, gitu. Tetapi lawannya tidak betul. Lian nasir kau yastalizmulkuf. Kerana kalau lawan dia betul, mestilah sebaliknya. Hmm, maknanya yang kita andaikan saat ni betul. Jadi mestilah matlub yang kita andaikan saat itu jadi yang betul. Ha, hmm, gitu. Uh, secara ringkasnya gini. Mula-mula sekali ialah kalau apa yang saya royak ni salah mestilah hak sebaliknya betul. Tetapi hak sebaliknya tu tidak betul. Bermakna apa yang saya kata saat ni tu betul. Ha, hmm, gitulah benarnya ringkas gitu je maka ia jadi hak kedua tu balik sikit. Tetapi nakidnya nakid kepada matlub tu laisa bisodiqin. Tidak benar. Li nasir kahu kerana benarnya nakid itu memestikan sebaliknya. Maknanya sebaliknya daripada apa yang diandaikan. Uh, sebaliknya daripada apa yang diandaikan tu ialah matlub sana itulah. Matlub tu ialah benda yang kita andaikan. Jadi al-fardu Bila lagu tu, bila nakid itu tidak betul, maka apa yang diandaikan itu betul. Maknanya matlub itu betul. gitulah. Jadi bunyi itu payah. Benarnya mudahnya. Benarnya kalau apa yang saya kata ni betul, maka mestilah sebaliknya apa ni? Okey, mula. Kalau apa yang saya kata ni salah, maka mestilah sebaliknya betul. Tetapi sebaliknya tidak betul. Bermakna apa yang saya kata ni betul. Ha, gitulah. Itu kiasul khulf sebenarnya. Dia melihat kepada sebaliknya. Jadi uh, untuk kita jelas lagi kita tengoklah contoh berikut. Dia kata uh, bila kita nak membuktikan apa ni bila um, um, bila kita nak membuktikan bahawasanya uh, Socrates mati dalam keadaan dia membunuh diri. Kita berkata kalau sekiranya uh, Socrates tidak mati kerana membunuh diri, mestilah dia mati kerana dibunuh oleh orang lain. Min syartiyah ya, mutasilah. Uh, lepas tu tak maik kodiyah hamliyah. Uh, tetapi sebenarnya Socrates tu mati kerana bunuh diri. Kerana dia uh, kena racun. Dengan ada apa dia ni bukti-bukti daripada ahli sejarah. Maknanya dia minum racun ke lagu mana. Yang nah, gitu. Jadi Apabila Socrates tidak mati kerana bunuh diri, uh, maka dia tidak mati kerana racun yang dinyatakan oleh uh, ahli sejarah saat itu. Natijah kepada kias ikhtirani saat ini. Uh, jadi bila dia tidak mati kerana racun, maknanya dia tidak mati dengan membunuh diri, tetapi dia mati kerana racun disebabkan oleh ada bukti daripada ahli sejarah tu. Jadi bila lagu tu kita boleh kata Socrates dia mati kerana dia membunuh diri Itulah nanti jawapannya okay. <coughs> Jadi sebenarnya uh, Socrates tu dia bunuh diri ke tak? Hmm, waktu tu sebenarnya ada masalah lagi Ada yang kata iya dia bunuh diri Ada yang kata tak pun sebenarnya Tapi kat sebab dia tu ahli pasal siapa Dan dia berkaitannya soalan pelik-pelik jadi orang okay, duduk sekali ni dia tu serabut. Dia tanya pasal masalah pelik-pelik. Jadi orang pun wirah cium ke dia. Nah, tu dalam minyak ni serak sedak kedak. Dia ini mati mati. Ha nah, gitu. nah, ha, gitulah ada kata gitu lah sebenarnya. Ada yang kata dia terminum racun ada tak berahi ke dia dan sebagainya lah. Ada yang kata dia bunuh diri. Ini macam-macam lah. Ha, gitulah lebih kurangnya. Eh, lagi kata contohnya kalau kita nak membuktikan dengan dorob yang keempat daripada syakal yang kedua ke dia tu. Ha, contoh dia lah. <coughs> sebahagian jisim bukan bahan logam. Setiap emas adalah bahan logam. Sebahagian jisim bukan emas. Hmm, gitu. <coughs> Kalau contoh ini, dia kata kita tidak boleh menggunakan cara akas. Kerana sugera dia salibah juz'iyah. Kodiah juz'iyah tidak boleh diakaskan. Mengakaskan kubra, kodiah juz'iyah. Uh, juz iyah tu okey. Wa uh, aksul kubra kodiyatan juz iyatan dan akas kepada kodiah kubro apa ni kodiah akas kepada mukadimah kubro adalah kodiah juziah muka kubro dia tu setiap emas adalah bahan logam akasnya sebahagian emas okay. jadi uh, di sini kita dapat dua kodiah juziah kira-kiranya gitulah dan kita telah sebutkan bahawa sebenarnya syarat kias ni dia tidak boleh ada dua-dua juz'i. E. Maknanya kuburah tu juz'i, e, surah pun juz'i e juga. Tak boleh nak tu. Kerana uh, apa dia ni natijah tidak akan tubik daripada dua benda yang juz'i. E. Salah satunya mesti ada yang kuburah. Boleh tengoklah kaedah umum untuk kias tu. Jadi uh, bila apa dia ni pembaca-pembaca uh, yang mulia sudah tahu bahawasanya cara akas ini hmm, tidak boleh digunakan dalam cara ini, maka kita gunalah cara khulf, uh, kiasul khulf. Jadi kita kata lagu ni untuk membuktikannya. Okay. Hmm, yang diandaikan. Uh, Sabah mim. Uh, salibah juz'iyah. Iaitu sebahagian jisim bukan bahan logam eh uh, batu a uh, mujamakle set emas adalah bahan logam. Okay. Jadi yang didakwanya a kerajaan dia mengandakan dia tu sebahagian jisim bukan emas. Buktinya ialah uh, kita pun dapat tengok kepada langkah yang ketiga saat ni tu Kian uh, kita pun dapat katalah begini. Dia kata uh, kalau tidak benar Hmm, apa yang diandaikan saat ni tentulah benar sebaliknya secara mudahnya lah kerana dua perkara yang bercanggah tidak akan bergabung sekali jadi apabila tidak benar bahawasanya sebahagian jisim bukan emas maka tentulah lawannya iaitu uh, apa dia ni sebahagian um, eh lawannya itu mujabah kuli ya benar okay. kerana nakid kepada Sebahagian jisim bukan emas Ialah Semua jisim emas Yang ha, gitu Jadi uh, Mujabah kuliah maknanya Dengan ibarat lain kullu jismin zahabun Jadi kita pun buat di sini Nakit ini Maknanya Semua jisim Adalah emas Ni suruh kepada kuburoh yang asalnya Kuburoh yang asalnya Semua emas adalah bahan logam Jadi uh, Jadi macam, macam Semua jisim adalah emas. Semua emas adalah bahan logam. Berarti kalau kita buat jim dia tu, nanti dia akan jadi semua jisim bahan logam. Semua jisim emas. Jadi uh, berarti semua jisim bahan logam. Semua jisim apa ni? Semua emas bahan logam. Semua jisim bahan logam. Jadi ni dia kata apa uh, dia ni? Hmm, kias yang dibuat daripada dorok pertama daripada syakal yang pertama. Dia tukar lah. Ha, dia tukar jadi gitu. Lepas tu, um, hmm, tak apa Tu boleh tengok lah contoh-contoh dia tu. Jadi benarnya banyak juga. Hmm, kita pergi kepada uh, kias musawak. Jadi saat ni tu, eh, dia banyak pasal contoh lagi. Kias musawak sepuluh saat ni juga. Iaitu uh, dinamakan... Bukan. Uh, kias yang terdiri daripada beberapa kias dipanggil kias musawat juga kerana asalnya ialah seperti berikut alif sama dengan ba ba sama dengan jim natiganya alif sama dengan jim hmm manusia daripada air mani air mani daripada uh, apa dia ni anasir anasir ni tak nak, tak pasti macam mana jadi manusia ni mari daripada anasir a uh, jadi boleh juga dia mari macam dengan juzuk-juzuk tu. Macam dengan contohnya kita baca saat ni lah. Uh, juzuk kepada sesuatu. Juzuk adalah juzuk juga. Hmm. Hmm. juzun minal hadikoti. Hmm. Asur. As Asur as juzun minal hadikoti. Maknanya pagar itu satu juzuk daripada kebun itu. Kebun itu satu juzuk daripada rumah. Jadi pagar itu juga satu juzuk daripada rumah. Nah, itulah contohnya kias musawak. Berarti adalah soalan-soalan dia tu patah habis itu. Kias apa ni? Istiqorok pula. Uh, lepas tu. Hmm, hak ni ni. Uh, ni hak lain pula. Hmm. Dia ada kias musawat. Hmm, berarti ada kias barahin. Hmm, kias burhani. Uh, kias burhani tu Hak kita bica dalam tu lah Dalam kitab mantik tu ada dah Iaitu dia panggil burhan limi burahan ini dan sebagainya tu. Hmm, itu ada dah situ. Hmm, patut contoh dia tu banyak. Uh, jadi rasanya gitulah dulu untuk mantik ni. Uh, kita sambung tahun depan lah. Moga tajuk-tajuk lain tu pun macam yang baca dah. Jadi rasanya setakat dulu untuk hari ni. Ada nak tanya mana-mana ke di bahagian mana-mana dalam tak mana mana aku, kan ada.